Lapar nak makan. Lapa. sabar ya, sabar, sabar. Lapa. Ria Lapa. betul-betul lapar Lapa ke ni? Lapar kak. Sabar ya. Okey, hey. kalau Ria nak makan, kita kena kenal dulu apa makanan yang nak masuk dalam badan kita. Tak nak nak makan. Sabar ya, sabar. Didik TV, KPM. Hello, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM. Hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kak Ria doakan kita semua dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Kak Ria selalu, jaga diri, jaga kesihatan, okey? Dan hari ini murid-murid, kita nak teruskan dengan slot uh, prasekolah untuk mata pelajaran pendidikan khas, perkembangan fizikal dan kreativiti untuk pemakanan yang seimbang. Ha, dengan itu, kita mesti nak tahu kan siapa cikgu yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Ayuh kita saksikan dahulu profil beliau. kita dah saksikan profil guru kita pada hari ini tapi sebelum tu Kak Ria ingin memperkenalkan cikgu jurul bahasa isyarat kita pada hari ini ada cikgu Nur Ilda Kamaruzaman daripada Institut Pendidikan Guru Kampus Ilmu Khas Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Dengan itu, kita ingin mengalu-alukan sekali lagi murid-murid kedatangan cikgu kita pada hari ini. Ada cikgu Nurul Hafizah Liza. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, Ria. Ria, apa khabar? Sehat? Sehat cikgu. Alhamdulillah. Cikgu pula macam mana? Alhamdulillah, cikgu sehat. Okey, baiklah cikgu. Tadi kita ada buat gimmick di awal permulaannya tadi. Apa perkaitannya cikgu dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini cikgu? Okey, apa yang Ria rasa gimmick kita tadi tu? rasanya kalau ikutkan topik kita pasal makanan cikgu. Ah betul pandailah Riani. Okey, ah, sekarang cikgu nak tanya Ria-Ria pernah dengar tak perkataan makanan sihat dengan makanan tidak sihat ataupun makanan berkhasiat dengan tidak berkhasiat? Eh, mestilah pernah dengar cikgu. Ah okey. Ah, Ria nak tahu tak apa itu maksud makanan berkhasiat? Nak? Okey, kat sini cikgu uh -huh. ada kad yang menunjukkan makanan berkhasiat okey okey makanan berkhasiat ialah sajian makanan yang mengandungi nutrien uh -huh. yang ...diperlukan oleh tubuh dengan kadar yang betul. Okey. Apa yang Ria faham dengan kadar yang betul? Nutrien yang diperlukan hmm. oleh badan kita. Maksudnya kita kena ambil tu tak lebih dan juga tak kurang, Cikgu. Ya, betul. Hmm. Pandailah Ria ni. Terima kasih, Cikgu. Okey. Untuk makanan tidak sihat pula, apa yang Ria tahu? Hmm. Ia pernah dengar tak? Makanan tidak sihat. Kalau ikutkan benda yang tak baiklah untuk tubuh badan kita cikgu. Okey, okey ini maksud mak makanan tidak berkhasiat. Uh -huh. Okey, makanan kurang nutrisi dan boleh mendatangkan penyakit jika diambil hmm. secara berlebihan. Oh, bermakna kita ha. tidak boleh cikgu makan makanan yang tak berkhasiat. Ya tak boleh hmm. dan bukan kita tak boleh makan langsung. Kita boleh ambil sedikit dan uh, jarak yang kita nak ambil makanan tu mungkin sebulan sekali, dua okay. bulan sekali. Okey. Uh, Okey. Macam tu lah. Mm -hmm. Baiklah itulah dia murid-murid. Ah ha, kita dah tahu apa dia okay. makanan tidak berkhasiat dan juga makanan berkhasiat. Ah ha, ha, jadi okay. jangan tertukar tahu. Pastikan cikgu dan juga murid-murid makan banyak sangat makanan yang, yang berkhasiat. berkhasiat. Baiklah murid-murid kita nak berehat dulu sebentar. Kita kembali lagi selepas ini. murid jom kita masuk kelas. Hari ini kita dalam segmen prasekolah. Kita nak belajar mengenai pemakanan yang seimbang. Kau tengok dekat depan Ria ini, banyak makanan cikgu. Hmm. Hmm. Okey, Ria. Tadi kita dah belajar maksud mm -hmm. makanan berhasiat dengan tidak berhasiat. Okey, okay, sekarang cikgu nak kenalkan jenis-jenis makanan berhasiat dengan tidak berhasiat pada Ria. Okey. Okey. Cikgu nak tanya, apa yang Ria tahu makanan berkhasiat jenis apa yang Ria tahu? Uh, kalau tengok ada buah-buahan, hmm. sayur-sayuran, lepas tu macam ikan, daging, ayam. Betul ke cikgu? Okey, betul. Pandai Ria. Cikgu bagi satu bintang. Wah, terima kasih cikgu. Wah, satu bintang untuk Kak Ria. Okey cikgu, teruskan. Okey. Okey, yang pertama cikgu nak kenalkan buah-buahan. Mm -hmm. Ria suka makan buah-buahan tak? Suka. Ria suka makan buah apa? Uh, kalau Ria, Ria suka buah oranye. Okey, kalau oranye, mm -hmm. ada kandungan vitamin apa dalam buah oranye? Mm, rasanya cikgu kalau buah oranye ada vitamin C. Okey, betul. Pandai. Okey, seterusnya makanan mm -hmm. berkhasiat ialah... Sayur sayuran. Mm -hmm. Okey. Kalau Ria tengok kat sini kita ada pelbagai jenis sayur sayuran. Jadi kenapa kita kena makan pelbagai jenis sayuran? Kita tak boleh makan satu je sayuran. Mm, kalau uh, yang Ria tahu sayur sayuran ni dia ada banyak membekalkan nutrien untuk badan kita cikgu. Kalau satu saja, bermakna kita dapat satu jelas nutrien cikgu betul ke? Okey betul. Sebab itulah kita kena makan pelbagai jenis sayur sayuran. Mm. Okey. Yang seterusnya roti. Okey, Ria okay. suka makan roti? Suka? Okey, mesti setiap pagi Ria buat sandwich ke hmm. ataupun roti bakar ke, betul tak? Betul cikgu. Okey, roti sebenarnya sumber karbohidrat untuk badan kita. Hmm. Okey, seterusnya ialah ikan. ikan. Okey, kalau Ria tahu ikan ni Sumber ataupun vitamin apa yang diperlukan oleh badan kita? Hmm, Ria cuba teka cikgu. Okey. Okey, Ria ya, cikgu. Ah, okay. okay, ya, ha, uh, rasanya vitamin ah uh, A. Uh, kurang tepat. Okey, dalam ikan sebenarnya ada omega 3. Pernah dengar oh, tak? Oh, omega 3. Pernah okay. cikgu. Dan ikan merupakan sumber protein mm -hmm. selain ikan kita juga boleh makan ayam. Hmm. Okey, itulah. Okay. seterusnya ialah nasi. Si. Ah, dia suka makan nasi tak? Suka. Ini hey, mesti dia lapar. Dia tak lapar ke? Laparlah cikgu. Tengok nasi okay. kat depan ni pun macam dah lapar. Tu, lepas ni kita makan nasi. Okey, hmm. seterusnya makanan berkhasiat ialah susu. Wow, sedapnya cikgu. Okey, susu. Uh, vitamin apa yang ada dalam susu ataupun sumber vitamin apa? Contohnya macam apa yang dia tahu? Eh um, rasanya kalsium cikgu. Okey kalsium hmm. bagus. Kalsium bagus untuk apa Ria? Untuk tulang kita cikgu supaya kita kekal kuat dan cergas. Okey betul. Seterusnya kita akan kenal makanan tidak berkhasiat. Hmm. Okey. Kalau depan Ria, Ria boleh tengok makanan apa yang ada depan Ria. Oh, kalau tengok ni Cikgu ada kentang goreng, ada nugget ayam goreng, sausage Cikgu. Wah, sedap tu Ria. Hmm. Okey, yang itu Ria tak boleh makan selalu tau. Alah, kenapa Cikgu? Okey, makanan itu mengandungi minyak yang berlebihan serta garam yang berlebihan. Jadi oh. kita tak boleh ambil selalu. Okey. Baiklah cikgu, seterusnya apa dia makan yang tak sihat depan Ria ni cikgu? Okey, kalau Ria boleh sentuh apa yang ada depan Ria tu? Hmm, rasanya ni macam makanan ringan cikgu. Okey, makanan ringan. Lepas tu boleh kita boleh tengok ada kek, betul mm, tak? Sedap ni, cikgu. Oh, seronok nak makan kek kan. Lepas tu <laughs> kita ada coklat. Mm. Okey. Ah, kita ada minuman berkarbonat. Yeah. Ah, kita kalau dia tahu kita tak boleh minum selalu minuman berkarbonat kerana mm -hmm. tinggi kandungan gu... gula gula okey betul ria dia dah kenal kan semua jenis makanan berkhasiat mm. dan tak berkhasiat betul cikgu okey sekarang kita main satu permainan nak mm -hmm. tak nah. okey ria ambil satu kad dalam okay. kotak tu dia tunjuk dalam kotak gambar ni. Tu pada cikgu okey okey dia ambil satu Okey, ini cikgu Nampak ha. macam sayur-sayuran. Okey, sayur-sayuran. Okey, hmm. kalau sayur-sayuran, makanan apa tu? Berkhasiat atau tak berkhasiat? Um, kalau cikgu bagi tahu tadi sayur-sayuran ni ada banyak vitamin cikgu. Ah, betul. Mestilah makan makanan yang berkhasiat. Okey, tampal dekat rumah ah. makanan berkhasiat. Murid-murid jangan lupa tahu makan banyak sayur-sayuran. Okey, seterusnya. seterusnya kita ada susu lah cikgu. Susu. Ah, ah, Kalau susu dia fikir apa tu jenis makanan apa? Kalau tadi dia ada bagi tahu murid-murid mengandungi kalsium. Ya, Mestilah betul. baik untuk untuk tulang kita, cikgu. Okey, betul. Okey, jadi jatuh kepada makanan berkhasiat. Ya, yeah, pandai. Ah, betul, cikgu? Betul. Okey, seterusnya. Ha, uh, rasa macam nak makan coklat lah sekarang cikgu mesti nak makan benda manis-manis kan betul, ya betul sedap ah okey Tapi... ah. Hmm, coklat ni macam tak bagus je untuk kesihatan kita, cikgu betul ke? Betul. Kita tak boleh ambil selalu, tapi kalau sekadar nak rasa mm -hmm. boleh. Hmm. Ha. Okey, jadi coklat jatuh kepada makanan tidak, tidak berkhasiat. Okey, seterusnya cikgu, kita nak ha, yang ni makanan ringan, cikgu. Ah ha. makanan ringan hmm. tadi yang kita belajar depan tadi apa? Yang Kak ria sentuh tadi ni pun murid-murid adalah contoh makanan ringan. Jadi makanan ringan adalah makanan yang tidak, tidak berkhasiat. berkhasiat. Betul. Okey. Seterusnya cikgu? Okey, seterusnya ria ambil lagi kad dalam tu. Wow, itu. ada ikan lah. Saya suka makan ikan, Cikgu. Ya, hmm. Cikgu pun suka makan ikan tapi kena hati-hati hmm. sebab ikan tu ada tu... tulang. Tulang. Jadi, ikan adalah makanan yang berkhasiat. Okey, seterusnya. Okay, kat kita... gambar apa lagi, Ria? Cepat, Ria. Cepat, Ria. Wow, Cepat, Ria. inilah, Cikgu. Minuman berkarbonat. Hmm, hmm. Agak-agak murid-murid, baik tak untuk kesihatan kita, Cikgu? Okey, cuba kita fikir baik hmm. ke tak baik eh? Rasanya taklah cikgu sebab ianya mengandungi gula yang tinggi. Ya, yeah, betul ya. Hmm. Jadi, rumah ni kat mana? Makanan tidak berkhasiat. Okey, seterusnya. Jom cikgu. Ha, okey. Kita ada roti murid-murid. Ah, ha. roti ni macam mana ya cikgu ya tak boleh ke kalau kita makan banyak-banyak cikgu? Roti boleh makan banyak tapi kalau Ria dah makan roti, Ria dah tak boleh ambil nasi sebab sumber yang sama daripada sumber karbohidrat. Oh, barulah Ria faham. Ha. Jadi macam mana pun roti tetap kita klasifikasikan sebagai makanan yang berkhasiat. berkhasiat. Wah, murid-murid pun sama lah cikgu jawapan dia cikgu. Ah, ha, dengan Kak Ria dan juga cikgu teruskan lagi. Ada nasi lah cikgu nasi lapar pula perut ria pandai dah tadi roti pasal pilih nasi pula, kan ha. ha jadi nasi ni macam mana ya cikgu nasi pun hmm. boleh ambil kalau ikut KKM punya saranan hmm. kita kena ambil suku suku separuh jadi dia oh. nak ambil nasi kena ambil segenggam je nasi tu ah ha. pastikan dah cukup lah segenggam ya cikgu ya betul okey jadi nasi adalah makanan Berkhasiat. ...berkhasiat. Okey, seterusnya wow. wow. Yang ni murid-murid dekat rumah Mesti suka mesti cikgu. Betul Tu cikgu. cikgu pun Aa, suka kadang-kadang tu. Kita pun ada yang betul dekat sini murid-murid. Nampak tak? Ah, itu dia. Okey, kalau yang ni cikgu macam mana ya? Hmm. hmm. Macam nampak banyak gula je cikgu dalam. Nampak macam banyak gula, mm -mm. tapi dia boleh makan. Contohnya masa sambutan hari lahir Ria. mesti ibu bapa Ria potong kek kan betul cikgu okay. jadi boleh okay. makan cuma mm -hmm. tidak boleh berlebihan Ni, jadi kek okay, ini adalah makanan yang tidak berkhasiat. Okey, seterusnya cikgu, buah-buahan. Wow, wow. bestnya buah ni dan kita tahu buah banyak bagi khasiat untuk kita, cikgu kan? Ya, betul. Okey, jadi buah adalah makanan berkhasiat. Ya. Okey. Yang, yang terakhir, kalau tengok depan Kak Ria ni pun dah ada, cikgu, kita tahu makanan segera ni adalah makanan yang tidak berkhasiat. Okey, Ria dah buat betul semua, Ria. Cikgu bagi dua bintang. Wah, wow, okey. Terima kasih, cikgu. Nampak gaya Kak Ria dah dapat dua bintang. Adik-adik macam mana? Kita lihat dahulu, murid-murid boleh? Kembali lagi selepas ini. Terima kasih, cikgu. Kita masuk kelas hari ini kita dalam prasekolah pra yang mana kita akan belajar mengenai pemakanan yang seimbang. Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Hafiza. kita nak teruskan dengan kesan pengambilan makanan Cikgu. Okey hmm. betul tu Ria tadi kita dah kenal jenis-jenis makanan berhasiat dan tidak berhasiat. Mm -hmm. Okey untuk kali ini kita akan mengenal kesan pengambilan makanan berhasiat dan juga kesan pengambilan makanan tidak berkhasiat. Okey. Okey, kita akan tengok. Kesan pengambilan makanan berkhasiat. Okey, kalau uh, tadi Ria kata uh, kalau Ria makan sayur, Ria jadi sihat dan kuat. Minum yeah. susu pun jadi sihat dan kuat. Okey. Betul cikgu. Um, uh, kalau tu cikgu dapat cakap pada Ria, uh, makanan berkhasiat ni sebenarnya membantu tumbesaran Tubuh badan kita. Hmm. Okey, Ria faham tak apa um, yang dapat membantu tumbesaran? Ap, ataupun perkataan tumbesaran? Uh, tumbesaran bermakna kita membesar dengan normal lah, Cikgu. ke? Ah, ya, betul. Ah. Kita membesar ikut ketinggian, hmm. berat badan kita. Okey, kesan pengambilan makanan berhasil yang kedua ialah... Badan sentiasa sehat dan cergas. Wow. Okey. Macam Kak Ria sekarang ni cikgu. Ha, ah, ha sehat, ha. sehat. Okey, cergas. Okey. Hmm. Kesan pengambilan makanan berhasiat yang ketiga ialah dapat mengurangkan penyakit kronik Ria. Hmm. Okey. Sekarang kalau Ria dapat tahu Ramai kan orang yang selalu sakit, orang yang selalu tak sihat. Betul tak Ria? Betul cikgu, ada yang sakit jantung, darah okay, tinggi. Betul, betul. Hmm. Okey, seterusnya kita akan ke kesan pengambilan makanan tidak berkhasiat. Okey, okay, kalau uh, boleh tak Ria bagi satu contoh pada cikgu kesan pengambilan makanan tidak berkhasiat? Contohnya kita cepat sakit lah cikgu. Ah ha, betul. Hmm. Kenapa kita cepat sakit dia? Sebab kita makan makanan yang tidak memberikan nutrisi untuk kita cikgu. Okey betul. Hmm. Okey. Yang pertama, kalau cikgu dapat ringkaskan pada yang dia cakap tadi tu, hmm. badan kita mudah diseram penyakit berbahaya. <gasps> Alamak, takutnya cikgu. Mak, takut. Betul kan? Takut kan, Ria? Hmm. Penyakit berbahaya itu contohnya penyakit jantung, hmm. kencing manis. Betul. Jadi, kita kena kurang-kurangkan makanan yang ya. tidak berkhasiat. Kesan pengambilan makanan yang kedua ialah mengalami masalah obesiti oh, lah Ria. Oh, itulah dia cikgu. Banyak sangat uh. makan makanan uh, ringan kan? Ya, betul lah. Kalau Ria tengok depan-depan Ria tu hmm. kan betul. Mana makanan segera cikgu? Okey. Okey, yang ketiga ialah kurang nutrisi dalam tubuh badan kita. Kita hmm. jadi terlampau kurus. Kita Alamak. jadi penat. Okey, Ria cikgu nak uji Ria lah. Ria faham tak apa tu kesan pengambilan makanan hmm. berhasiat dan tidak berhasiat pada badan kita. Boleh, cikgu. Okey, depan Ria ada kad kan? Ada. Okey, Ria okay. boleh baca okay. tak kad tu pada cikgu? Boleh. Kad yang pertama, ha. mudah diserang penyakit berbahaya. Ini kalau kita makan makanan tidak berhasiat, cikgu. Ya, yeah, betul. Ha. Okey. Tak kat sini, cikgu. Eh? Okey. Okey, seterusnya mengalami masalah obesiti. obesiti. Itulah murid-murid kalau makan benda yang tak berkhasiat. Ya, betul. Hmm. Okey. Seterusnya, cikgu. Apa lagi Dapat Apa tu? Membantu tumbesaran. Ah ha, ni cikgu kalau kita makan makanan yang berkhasiat. Ya, betul. Okey. Pandai lah ni faham okay. apa cikgu ajar. Ah ha, ni pula murid-murid ha. badan sentiasa sehat dan cerdas. Kalau macam ni mestilah kita makan makanan berkhasiat cikgu. Ya, sebab ada pelbagai nutrien hmm. dalam makanan kita. Okey, okay, seterusnya Ria membantu mengurangkan risiko penyakit kronik. Ah ha, ya ni mestilah cikgu kalau kita makan makanan berkhasiat cikgu. Ya. Ha betul. Betul ya cikgu? Okey dan yang terakhirnya kurang nutrisi dalam tubuh badan. Ha ni murid-murid kalau makan makanan yang ada depan kat Ria ni iaitu makanan yang tidak berkhasiat. berkhasiat. Betul ke jawapan Ria ni cikgu? Okey cikgu cek dulu uh -huh. ya. Okey kesan pengambilan makanan berkhasiat dapat membantu tumbesaran badan betul. Uh -huh. Kedua, badan sentiasa sihat dan cerdas, betul Alya? Yang ketiga, membantu mengurangkan risiko penyakit kronik. Hmm. Betul. Okey, ini satu bintang untuk kesan pengambilan ha. makanan berkhasiat. Terima kasih cikgu. Okey, yang ni cikgu semak dulu ya. Mhm. Uh -huh. Okay, mudah diserang penyakit berbahaya. Hmm, betul ke tak eh? Hmm. Betul ke tak Ria? Macam betul je cikgu. Betul. Okey, yang kedua, mengalami masalah obesiti. Hmm, betul. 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 <laughs> yang ketiga, kurang nutrisi dalam tubuh badan. Okey. Okey, betul semua jawapan Ria. Okey, satu bintang untuk Ria lagi. Terima kasih cikgu. Okey, Cikgu. Rumusan keseluruhan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan. Okey, rumusan pada hari yang Cikgu boleh ringkaskan ialah hari ini kita mengenal pelbagai jenis makanan. Jadi, murid-murid mm -hmm. perlu mengambil makanan yang berkhasiat melebihi makanan yang tidak berkhasiat. Murid-murid juga akan mengalami atau mengetahui kesan sampingan kepada mm -hmm. pengambilan makanan tidak berkhasiat. Contohnya, obesiti, hmm. mudah diserang penyakit, hmm. kurang nutrisi dalam badan. Jadi murid-murid akan lemah di dalam kelas. Jadi murid perlu mengambil makanan yang berkhasiat. Okey, baiklah itu dia rumusannya dan cikgu mungkin murid-murid nak lakukan latihan pengukuhan. Di mana nak dapatkan tu cikgu? Okey, kalau murid-murid nak ambil nak buat latihan pengukuhan boleh ambil di Pelantar Delima KPM. Okey baik itulah dia. Terima kasih uh, Cikgu Hafiza kerana sudi bersama-sama dengan kami pada hari ini dan diharapkan murid-murid memahami sepenuhnya. Ha kita punya topik pada hari ini iaitu pemakanan yang seimbang. Kita nak nyanyikan Cikgu. Okey ya yeah, betul ya. Okey murid-murid kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Jom kita nyanyi. Marilah kawan-kawan Mari kita mengenal Makanan berkhasiat Makanan tidak berkhasiat Buah dan sayur Roti juga susu Makanan berkhasiat Makanan tidak berkhasiat Chocolate cake ice cream. Kropo juga. keropok juga, ae... juga. sosis. La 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 tidak berkasihan.